Ya, saya Mahdan. Ini adalah Akademi Borong China. Pusat yang mengajar kita beli barang daripada China tapi yang tak perlu pergi China pun. Macam mana gitu? Okey, ini adalah barang kita daripada China. Ini daripada 1688. Ini daripada Taobao. Apa itu? Itu platform e-dagangan terbesar di dunia. Ada lebih 160 juta produk dalam Taobao. Tak percaya, pergi tengok sendiri. Okey, so ini semua produk kita yang kita nak jual dalam Malaysia. Platform kita dalam Malaysia adalah Shopee. Ini dia hasil kita yang kita nak jual dalam Shopee. Dah proses daripada kotak yang belakang untuk jual dalam Shopee. Dan siapa layak untuk jadi seller dalam Shopee? Adakah anda seorang suri rumah, student, pekerja yang nak kerja lebih? Semua layak untuk jadi seller dalam Shopee. Dan hari ini ada lebih 150 ribu orang peniaga dalam Shopee. So peluang dia sangat-sangat besar, bukan sekadar dalam Malaysia saja, Asia Tenggara. Tapi kenapa saya pilih Shopee? Sebab senang. Kita tak perlu ada SSM, kita tak perlu ada account bank company, kita perlu register account dengan Shopee, upload gambar, tunggu order masuk, tunggu duit masuk. Okey, ini dia Taobao.com, platform e-dagangan terbesar di dunia. Ada lebih 160 juta produk yang kita boleh jual dalam Shopee. Nak tahu cara jadi seller berjaya dalam Shopee? Tinggal komen Malang Rosu dekat bawah. Nanti kita akan contact, kita akan ajar satu persatu cara nak jadi berjaya dalam Shopee. Jangan lupa, Malang Rosu.